Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, selepas saya mengamalkan madu dan sauda Ustaz, masalah batuk dan sesak nafas saya sudah mula berkurang. Hanya jari kaki kanan saya masih lagi terasa kebas. Saya berminat untuk order madu Ustaz lagi. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih. Syukur, Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah. Semoga sahabat kita ini yang hantar maklumat ni terus sihat, terus boleh ibadat dengan baik dan boleh menjalani kehidupan dengan sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.